sejak yang di-Pertuan Agong. Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah memberi perkenan melantik Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjadi Perdana Menteri ke-9 pada Jumaat lalu. Isu pembentukan kabinet mula menjadi perhatian bukan sahaja dalam ahli politik malah juga rakyat Malaysia. Ekoran daripada itu, mula pula di sosial media beberapa senarai kabinet yang didakwa bakal menanggotai kerajaan baharu di bawah pimpinan Perdana Menteri ke-9 itu. Menjawab mengenai spekulasi tersebut, Ismail Sabri pada Isnin menafikan kesemua senarai yang pula itu dan memaklumkan beliau akan mengumumkan barisan kabinet kerajaannya dalam minggu ini. Menurutnya, pengumuman barisan kabinet itu hanya akan dibuat setelah mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong. Dalam pada itu, Ismail Sabri Yaakob turut berkata, beliau tidak bercadang untuk mewujudkan kerajaan perpaduan dengan melibatkan parti pembangkang. Bagaimanapun, Naib Presiden UMNO itu berkata, wakil pembangkang akan diberikan peranan dalam jawatan kuasa Majlis Pemulihan Negara MPN dan jawatan kuasa khas menangani COVID-19. Kenyataan itu dilihat selari dengan apa yang disampaikan oleh Ismail Sabri dalam ucapan pertamanya selaku Perdana Menteri ke-9 pada Ahad. Reaksi daripada pimpinan parti daripada blok pembangkang walaupun rata-ratanya adalah positif terhadap tawaran tersebut. Namun mereka dilihat masih mengambil pendekatan tunggu dan lihat terhadap rangka sebenar kerjasama yang dicadangkan itu. Namun begitu, dalam isu pembentukan kabinet baharu, Ismail Sabri dilihat menghadapi cabaran yang lebih getir untuk memuaskan hati semua parti gabungan yang menyokong pencalonannya sebagai Perdana Menteri. Meskipun kuasa untuk membentuk kabinet terletak sepenuhnya di tangan beliau, namun permintaan dan desakan daripada pimpinan parti gabungan misalnya dalam isu pemilihan timbalan Perdana Menteri dan pemilihan nama kerajaan tentunya tidak boleh dipandang ringan. Tekanan itu diperlibatkan lagi dengan beliau dijangka perlu berdepan dengan pelaksanaan undi percaya di Dewan Rakyat sesuai dengan titah yang di-Pertuan Agong pada 18 Ogos lalu. Kegagalan Ismail Sabri untuk membentuk barisan kabinet dengan ciri tersebut tentunya akan memberikan imej buruk bukan sahaja kepada beliau malah juga kepada UMNO yang merupakan penggerak utama kepada pertukaran kerajaan baharu.